minggu batuk tak hilang, korang tak kisah, boleh scroll. Tapi kalau korang kisah, stay dan dengar petua untuk hilangkan batuk daripada saya. Petua yang pertama ialah madu. Madu merupakan bahan yang telah lama digunakan untuk menghilangkan batuk. Selain itu, madu juga dapat menghilangkan sakit tekak dan juga batuk kanak-kanak. Kalau korang tak percaya, korang boleh tengok dekat farmasi, mesti banyak sangat ubat batuk yang menggunakan bahan seperti madu. Selain itu, madu juga lebih baik daripada ubat batuk seperti dextromethorphan. Petua yang kedua ialah bernafas dengan wap air panas. Letakkan air panas dalam mangkuk yang besar dan letakkan kepala di atas mangkuk serta hirup udara daripada wap air panas tersebut. Dan jangan lupa letakkan tuala di atas kepala supaya wap tidak berkeliaran. Petua yang ketiga pula ialah halia. Halia ni mempunyai bahan yang dapat meredakan keradangan. Selain itu juga, halia ni dapat merehatkan sel membran dalam saluran pernafasan. Sebagai contoh, korang boleh buat air ke, sup ke. Tapi kena hati-hati sebab takut boleh menyebabkan ketidakselesaan pada bahagian perut. Jadi gunakan pada tahap sederhana. Petua yang keempat dan juga yang terakhir ialah berkumur menggunakan air garam. Air garam ini dapat menghilangkan sakit dan gatal tekak. Ia juga dapat membersihkan kawasan mulut dan juga oral pesakit. Tahu info-info kesihatan lebih lagi? Boleh like dan follow akaun ni sekarang juga. Bye!